boleh share dulu insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi nasta'in Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwata illa billahil aliyil al azim salam sejahtera selamat malam tuan-tuan bertemu lagi kita dalam rancangan sembang santai ke saya setiap malam dan insyaallah kita akan cuba untuk mengupas dan berbincang respon memberikan respon dan tuan-tuan boleh berinteraksi dengan saya untuk kita uh, Bertukar-tukar pandangan, bertukar-tukar idea dan juga mungkin bertukar-tukar pendapat ha, Tentang isu-isu semasa, isu-isu politik, tanah air yang sememangnya memerlukan uh, Memerlukan tuan-tuan uh, untuk uh, me mengambil bahagian, mengambil tahu sensitif ha, kepada apa juga yang berlaku di sekeliling kita Sebelum itu, saya ingatkan diri kita bahawa kita sebagai hamba Allah mempunyai tugas yang penting atas dunia ini wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun tidak aku jadikan kau jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepada Allah. Jadi kalau kita berpolitik, kalau kita bekerja, kalau kita berniaga, kita mesti memastikan kita seorang politikus yang memperhambakan diri kepada Allah. Jangan kita menjadi politikus yang mementingkan diri, yang ingin membina kekayaan yang ingin membina empire sehingga kita lupa bahawa sebenarnya tugas kita adalah amanah yang besar. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya akan kepimpinannya. Jadi kita, kita sebagai seorang Islam, kita mempunyai tanggungjawab bukan untuk kita membina empire, membina Uh, jawatan kita nak nak rebut jawatan nak membina kekayaan dan sebagainya tetapi kita kena ingat bahawa segala yang diamanahkan kepada kita akan ditanya dan segala kepimpinan orang yang kita pimpin uh, posisi yang kita pegang komuniti yang kita uruskan negeri yang kita uruskan itu adalah adakah kita uruskan secara betul bersesuaian dengan apa yang Allah katakan bahawa kita semua ini mesti memperhambakan diri kepada Allah dengan sebenar benar pengabdian. Oleh kerana itu, bila kita jadi pemimpin, jangan kita rasa kita nak jadi pemimpin sehingga kita mati dalam pejabat. <laughs> jangan kita rasa kita nak jadi pemimpin, kita mati berdiri. Kita mati dalam jawatan ataupun kita rasa tak ada orang lain yang lebih hebat daripada kita. Menyebabkan kita ni tak boleh nak berhenti Ah, ha, contohnya kalau kita berhenti ni habislah parti kita. Kalau kita berhenti ni kalau orang lain bertanding kalahlah parti kita. Jangan kita ada rasa macam itu kerana sesungguhnya ha, sesungguhnya kadang-kadang kita perasan kadang-kadang orang cuba sekeliling kita nak membodik kita mengatakan kita yang terbaik tak ada orang lain dah kitalah calon perdana menteri, kitalah calon menteri besar sehingga kita rasa orang lain tak boleh. Itu perkara yang mesti kita tanam sebagai seorang pemimpin dalam posisi mana sekalipun. Kita mesti tanamkan dalam diri kita bahawa kepimpinan ini adalah tanggungjawab dan bukan kita seorang saja yang boleh jadi pemimpin. Tuan-tuan, pada malam ini saya mengambil kesempatan. Kita masih lagi dalam ruang lingkup PRN Negeri Johor dan Negeri Melaka di mana kita lihat Pakatan Harapan kalah begitu teruk Uh, walaupun uh, kita mendapat undi yang besar Di Johor kita dapat 53.91 uh, Berbanding dengan BN Hanya mendapat 43.11 Di Melaka kita dapat 62% lebih kurang 61 point something BN 38 point something Tetapi kita masih kalah Kerana apa? Kerana kita tidak berpadu di kalangan pembangkang Kerana apa perpaduan dan persepakatan itu tidak dapat kita jalinkan? Kerana pemimpin-pemimpin di kalangan pembangkang ini Sebagaimana kata Datuk Seri Dr. Mujahid Bahawa pembangkang berbunuhan sesama sendiri Pembangkang menghalakan senjata kepada pembangkang masing-masing Menghalakan senjata pembangkang tembak pembangkang Berbunuhan sesama sendiri Menyebabkan akhirnya UMNO-BN dia boleh duduk diam saja tuan-tuan dia boleh menang percuma, menang percuma. Eh, walaupun tak dapat undi majoriti, tetapi mereka masih menang super majoriti kerana pembangkang berbunahan sesama sendiri. Mengapa pembangkang tidak dapat uh, berpadu? Kerana pemimpin-pemimpin mempunyai ego masing-masing. Saya katakan begitu kerana kalau pemimpin ada, tidak ada ego, sudah tentu masing-masing boleh duduk semeja di kalangan pembangkang. Eh, boleh duduk berbincang dengan baik. Dan akhirnya dapat mencapai kata putus Bahawa pembangkang mesti berpadu Saya bagi contoh banyak kalilah saya ulang Di dalam Pakatan Harapan itu sendiri pun Gagal capai kata sepakat Isu logo, isu menteri bersalur, menteri besar Bagaimana untuk kita berpakat dengan Perikatan Nasional umpamanya Bagaimana untuk berpakat dengan parti-parti lain Ini semua adalah antara penyebabnya ialah Ego dan juga bebalnya pemimpin-pemimpin kita Mungkin apa yang saya nyatakan ini kasar Bahasanya kadang-kadang kita perlu kasar Kerana bila kita cakap secara lembut Orang tak faham Itu sebab uh, dinoso uh, uh, Statement ataupun terms yang saya gunakan Sebagai dinoso politik itu Untuk menggambarkan kepada tuan-tuan Bahawa pemimpin Yang ada pada hari ini Adalah pemimpin yang telah lama hmm? Pemimpin yang dah lama Memimpin parti Pemimpin yang telah lama berkecimpung Dalam arena politik dalam negara kita ini sehingga istilah yang paling sesuai ialah dinosaur mungkin ada orang kata tak sedap kita gunakan dinosaur tetapi bagi saya itu untuk memudahkan kita faham saya memohon maaf kalau istilah itu tidak tepat tetapi untuk memberikan kepahaman tuan-tuan saya ingin apa tu uh, meng, uh, memulakan uh, memulakan sesi sembang santai untuk saya tidak menjentuh setiap orang atau setiap parti tetapi saya nak sentuh bagaimana sikap seorang pemimpin yang sepatutnya perlu ada pada seorang pemimpin untuk memastikan khususnya pihak pembangkang untuk memastikan pembangkang itu bersatu pembangkang itu menghalakan senjata kepada musuh yang satu kepada musuh yang sebenar bukan berbunuhan sesama sendiri saya nak nyatakan itu nak relatekan dengan keegoan dan kebebalan dinosor dinosaur ini Kadang-kadang mereka ini merasakan bahawa mereka lah yang, yang hebat Sehingga mereka tidak mahu ada orang lain yang boleh memberi saingan kepada mereka Untuk menjadi calon Perdana Menteri umpamanya Sehingga kita tidak boleh menyebut nama orang lain sebagai calon Perdana Menteri Akhirnya sebab kerana kebebalan kita akhirnya rakyat menolak kita rakyat sebenarnya sebagaimana yang dinyatakan oleh penyelidik Ilham Center Dr Yusri rakyat yang menyokong pakatan harapan itu sendiri berasa semua mereka berasa tidak disantuni kerana pakatan harapan itu bercakaran sesama sendiri walaupun ianya dinafikan oleh pemimpin pakatan harapan tetapi penafian itu hanyalah sekadar untuk menyedapkan hati pengikut dia nak beri kefahaman kepada pengikut kepada ahli parti ahli parti mungkin boleh terima tetapi ahli parti itu tidak mengundi di Johor Yang mengundi di Johor ialah rakyat terbanyak ialah mereka atas pagar ahli amno dan sebagainya mereka ini boleh baca kalau kita tidak dapat selesaikan isu logo maksudnya sudah penting, parti kita tidak berpadu dan mereka mereka yang ada dalam pakatan harapan adalah pemimpin-pemimpin yang saya katakan tadi sudah lama berada memimpin parti tak dapat nak selesaikan maka oleh kerana itu ha? sudah sampai masanya untuk pemimpin-pemimpin uh, ini dicari ganti supaya mereka ini dapat mencari orang baru yang mungkin tidak ego yang mungkin dapat selesaikan isu ini isu ini kalau tidak dapat diselesaikan sehingga pelan raya umum akan datang kita tidak akan dapat memenangi hati Uh, orang atas pagar dan rakyat terbanyak sehingga rakyat muak untuk untuk apa tu mengundi kerana nak undi pakatan harapan mereka bercakaran sesama sendiri itu belum dapat perintah negeri lagi kalau dapat perintah negeri Johor mungkin bercakaran nak cari siapa calon menteri besar sebab tak dapat nak namakan sebelum menang lagi pun tak dapat nak namakan jadi buat apa kita nak undi pakatan harapan lebih baik kita undi perikatan nasional yang tidak nampak mereka ini bercakaran lebih baik undi Amanah Nasional yang mereka walaupun calon menteri besar Hasni tak dapat jadi menteri besar tetapi mereka solid sebelum apa hari pengundian bahawa Hasni adalah calon menteri besar itu tak ada tak ada isu bagi mereka Amanah Nasional mereka bercakaran mereka bergaduh tetapi bila tiba kepada hari peperangan mereka tidak sebebal pakatan harapan pemimpin pakatan harapan yang bercakaran sehingga ke hari nak ber, nak perang bercakap, bercakap lagi itu yang kita yang kita kesalkan jadi kita haraplah selepas ini dinosaur-dinosaur uh, ini uh, dapat faham dan mereka ini boleh boleh apa tu uh, sedar dirilah uh, sedar diri supaya kita dapat mengganti uh, mereka ini dengan pemimpin, -pemimpin baru ataupun mereka sendiri undur diri jadi saya boleh sebut malam ini saya sebenarnya uh, saya tidak kisah uh, kalau ada yang yang marah dan sebagainya pada saya sebabkan yang marah itulah sebenarnya mereka yang tidak mau berubah mungkin mereka kata dia ni outspoken lah cari popular dan saya tidak kisah kerana saya mengambil apa tu perkataan term yang digunakan oleh Azhar Ledang <laughs> beras kita beli <laughs> jadi kalau dia marah dia tak dia dia marah dan sebagainya apa apa yang kita nak kita mempunyai uh, rasa tanggungjawab kerana mungkin tak ada orang berani nak nak sebut. Jadi kita sebut supaya orang berani. Mungkin pimpinan di antara pimpinan pun tak berani nak sebut. Supaya Datuk, Datuk Suhaianuwa berhenti dia jadi ketua PH. Mungkin ada orang tak berani. Jadi saya sebutlah. Supaya sedar. Jadi mungkin ada orang uh, setuju. Dan ramai mungkin tak setuju terpulang. Ini pandangan saya. Walaupun saya ni orang kecil uh, dalam parti. Tetapi 40 tahun dalam politik ni kita boleh fikir. Uh, 40 tahun dalam politik kita boleh fikir sebenarnya bertepatan dengan apa dapatan daripada kajian uh, surveyor apa tu mereka-mereka yang buat survey bahawa memang sebenarnya peringkat pertama lagi pakatan harapan kalah kerana pemimpin-pemimpin parti-parti ini tidak dapat mencari kata sepakat. Itu awal dah kalah pusingan. Saya dah beritahu dulu pusingan pertama dah kalah bila tak dapat kata sepakat. Pusingan kedua tak dapat kata sepakat logo. Pusingan kedua kalah kali kedua kalah kerana tak dapat cari calon menteri besar. Yang ketiga kalah kerana pembahagian kerusi lawan sama sendiri. Muda lawan apa PKR di di apa tu di Lakin. Itu semua tiga perkara ni dah jelas menunjukkan bahawa kita tidak sepakat. Ah uh, DAP dan Amanah boleh bagi kerusi kat Muda. PKR tak boleh bagi kerusi kat kamu. Nampak sangat berlakunya uh, perbezaan pendapat yang tidak boleh diselesaikan. Jadi tuan-tuan Um, kita lihat bahawa okey kita lihat bahawa semenjak saya kecil semenjak saya umur 15 tahun saya terlibat dengan politik bersama dengan PAS ikut usrah PAS naik kereta saya ingat lagi saya bersama Allah Ya Rahman Ustaz Kasim Yahya dah meninggal Ustaz Kasim Yahya naik kereta dia naik lori dia naik van dia siapa orang PAS lama tahu lah naik van dia yang lantai dia pun dah roboh boleh bila kita tengok ke bawah nampak jalan raya bila kita naik van dia saya bersama pergi usrah dengan dia ketika umur 15 tahun Sehingga sekarang umur saya 54 tahun Muka-muka ini lagi masih lagi menjadi pemimpin-pemimpin parti Ah ha, Itu yang saya kata dinosaur tadi Saya tak kira lah keadilan ke amanah ke DAP ke PAS ke uh, Dr. Mahathir ke Mohyuddin ke apa Zahid Hamidi ke Muka-muka inilah Inilah budaya dalam negara kita yang saya sebenarnya saya tak tahu bila nak selesai budaya ini atau bila nak habis budaya ini. Sebagaimana juga ni masjid tuan-tuan, masjid tuan-tuan pergi masjid. Imam tu kadang-kadang dah bongkok, dah umur 70 lebih. Tak nak berhenti juga. Dan yang paling teruk Bilal. Suara pun dah tak keluar. Tapi tak nak berhenti lagi dia kata tak ada orang lain. Macam mana nak nak ada orang lain kau tak nak berhenti. Budak-budak keluar tahfiz bukan main ramai. Ustaz-ustaz keluar azhar bukan main ramai. Ramai yang boleh ganti jadi imam Tetapi tak nak turun Itu sebab bila semen, uh, Saya sempat bersama dengan Ma'im Majlis agama Islam Menguruskan hal-hal masjid ni Bila ada imam-imam yang uh, Dah 60 lebih 70 tu Diberhentikan marah tuan-tuan Marah Sebab apa? Dia sebab Fulus <laughs> Ustaz Deris kata uh, Apa? Wal fulus pil dunia Wal manfus pil akhirah Sekarang ini dia mulut dia pun penuh sagon Ha tu deris. Tak deris lah kan? Mulut dia pun penuh sagon. Ha, dulu dia wal fulus fid dunya wal mampus fil akhirah. Sekarang dia pun dah dah tak ingat lagi term itu. Apa yang saya nak beritahu bahawa budaya dalam negara kita ini daripada kampung, daripada masjid, daripada JKK tak nak turun. Orang tua ni tak nak berhenti. Sehinggalah kepada pemimpin politik yang pemimpin politik cakap berdegar-degar tetapi tak nak berhenti kerana merasakan mereka lah yang terhebat. Akhirnya rakyat muak. Akhirnya anak muda muak nak pergi masjid. Sebab apa? Azan Allahu Akbar. Kan? Carilah kori ke apa yang azan. Sama juga. Anak muda muak nak pergi, nak mengundi dan sebagainya. Kerana seolah-olah tidak ada lagi orang lain yang apa tu boleh memimpin. Sedangkan beri ke orang tua ni selesai isu pun tak boleh. Jadi mengapa mengapa kita masih lagi membiarkan mereka-mereka yang tak dapat nak selesaikan isu perpaduan, isu persepakatan ini di dalam parti khususnya Pakatan Harapan. Itu sebab saya sebenarnya saya tak nak sentuh pasal PAS. Buat apa kita nak sentuh pasal PAS? Kan? <lapan> saya sayangkan Pakatan Harapan, saya sayangkan amanah. PKR, DAP dan sebagainya Dalam PAS tu memang kita tahulah Sejak saya umur 15 dulu Hadiah Wang dah jadi timbalan presiden 2001 apa, Ustaz Fadil meninggal dia jadi presiden dah berapa tahun lah dia berada di kepimpinan tertinggi 40 tahun dah orang yang sama Semenjak uh, Apa tu Amanah Haji Hadi dia bangun Pradong sampai sekarang kan ha. Zaid Habib Najib Tun Razak Daripada dulu sejak saya muda Najib Tun Razak dan sebagainya Mahathir tu lain cerita lah memang lah Muhyiddin bersama Tetapi tuan-tuan Relevan atau tidak relevan ini Okey Ianya adalah juga bergantung kepada sifat dan juga Adakah seseorang pemimpin itu sanggup ha, Sanggup memberi laluan kepada orang lain Sedangkan kalau dia pegang dia tak boleh nak pergi ke mana dah okay? Saya ambil contoh, saya bagi contoh senang biarlah orang tak setuju pun Contohan, di Johor jelas Di Melaka pun jelas Bahawa Pakatan Harapan gagal untuk menarik undi orang Melayu Itu kita tak boleh nak sangkal Pakatan Harapan tak boleh nak menarik undi orang Melayu kerana momokkan yang saya dah beritahu semalam. Momokkan Pakatan Harapan anti Melayu, anti Islam, anti raja-raja Melayu. Dan juga kita pun tak boleh nak nafikan bahawa Perikatan Nasional tak dapat nak menarik undi orang bukan Melayu, orang Cina. Jadi macam saya katakan bahawa mereka ini memerlukan antara satu sama lain. Okey, memerlukan antara satu sama lain. Maka kepimpinan yang ada dalam parti-parti ini mereka kena berlapang dada. Mereka kena buang ego masing-masing. Ha? Kita sekarang ni kita bercakap untuk berhadapan dengan PRU ke-15. Bila kita bercakap tentang PRU 15, sudah tentulah kita akan bercakap ke siapa calon perdana menteri. Saya yakin di pihak apa tu AMNO Bersatu Nasional pun mereka berhadapan dengan masalah. Kerana saya yakin Zaid Hamidi, Najib Tun Razak, mereka tidak akan nak meletakkan Zaid uh, Ismail Sabri sebagai calon menteri besar. Seboleh-bolehnya mereka nak Zaid Hamidi ke Najib ke jadi calon sorry, jadi calon perdana menteri. Jadi kalau mereka tidak dapat mencari seorang calon perdana menteri, maka alangkah baiknya bagi pembangkang Perikatan Nasional dan juga apa tu Pakatan Harapan sebagai pembangkang utama Dua gabungan utama ini Dapat mencari se uh, Kata putus Persefahaman siapa yang Boleh dicalonkan menjadi Perdana Menteri Jadi kalau sebab saya nampak UMNO agak sukar juga Kerana kalau dia pilih Najib Dia masih lagi terpalit dengan kes-kes Mahkamah. Walaupun orang UMNO Tak kisah tetapi dia kena ingat UMNO hanya pengundi tegar UMNO BN hanya 30 ke 40 sahaja 60% ini bukan penyokong tegar BN. Jadi kalau dia letak Najib agak sukar. Kalau letak Zaid Amidi pun tak boleh juga kerana kontroversi isu mahkamah, kes mahkamah dan sebagainya. Nak letak Ismail Sabri, dua orang ni pula tak setuju. Jadi di sinilah kelebihan yang ada kepada Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional. Tetapi kalau Pakatan Harapan meletakkan Anwar Ibrahim, Nasir Anwar sebagai calon Perdana Menteri, dan Perikatan Nasional mencadangkan Mohyiddin sebagai Perdana Menteri Kita akan berbalik kepada Kepada Keadaan di Melaka dan juga di Johor 60% undi itu terpecah dua Jadi 30-30 lebih kurang Dan yang 38 atau 40% lah yang akan jadi Jadi kerajaan Yang akan jadi uh, Kerajaan Pusat Itu sebab saya kata tadi pemimpin-pemimpin yang lama-lama ni terutamanya dalam pakatan harapan dan juga dalam perikatan nasional mereka kena berlapang dada. Dan kalau mereka tak boleh berlapang dada itu sebab saya kata kena letak jawatan. Ha? contohnya kan. kita kena kena fikir, kena bertindak atas fakta dan juga atas data. Fakta dan data mungkin orang kata apa sokong-sokong pengkhianat. Fakta dan data menunjukkan Muhyiddin lebih jauh ratingnya lebih baik di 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 apa tu ratingnya sebagai calon perdana menteri. Okey, sebagai perdana menteri ketika beliau jadi perdana menteri jauh lebih baik daripada Anwar. Kan? Ha. Di di kalangan pengundi Melayu dan kita tahu bahawa masalah Pakatan Harapan ialah untuk mendapatkan pengundi Melayu. Pakatan Harapan tak akan pergi jauh kalau tak dapat pengundi Melayu sebagaimana yang berlaku di Melaka dan di Johor. Jadi kalau orang kata saya nak mengagung-agungkan perkhianat Itu bukan saya nak mengagungkan perkhianat Saya ber, bercakap berdasarkan kepada fakta dan data Jadi kalau tak nak terima fakta dan data uh, apa tu, Kajian yang buat ilham center Mereka center dan sebagainya Itu terpulang pada tuan-tuan Saya bukan mengagungkan dia Tapi itu faktanya Dan kalau kita tak, tak terima fakta dan data itu Kita terimalah keputusan Sebagaimana di Melaka dan, dan di Johor Janganlah marahkan pengundi tak balik lah asyik uh, apa denial syndrome sindrom penafian pengundi tak balik lah orang amno apa tu as, uh, masih lagi undi apa bos lah kita sendiri yang tak nak tak nak berubah pemimpin kita sendiri yang tak nak berubah pemimpin kita sendiri yang ego yang tidak berlapang dada kita di bawah ni berpeluh-peluh pacak bendera jadi pacar daripada pagi ada sahabat kita daripada pukul 8 sampai pukul 10 malam jadi pacar ada yang whatsapp saya kata tak ada makanan tetapi kita di bawah ada berpeluh-peluh Tapi pemimpin atas langsung tidak memikirkan tentang Pentingnya ha, tolak ansur Pentingnya buang ego Pentingnya buang kebebalan mereka itu Itu yang kita itu yang kita kesalkan nah, Jadi tuan-tuan kalau ada komen Tuan-tuan boleh komen eh? Tuan-tuan jangan takut untuk komen ha, kan? ha, Ini ada komen tak? PKR out saja Saya sangat setuju Anak Ibrahim dah tak relevan ha, Ada kawan kita beritahu macam tu kan Ha jadi lepas ni saya akan, saya akan apa tu ulas satu-satu ni sebelum sebelum kita tamat. Jadi saya nak beritahu faktanya di situ. Jadi kalau okey kita nak mendapat undi Melayu memang pakatan harapan tak dapat undi Melayu di Melaka dan di Johor. Dan dalam masa 3 4 bulan sebelum PRU ni memang kita saya yakin tidak akan agak sukar untuk mendapat undi Melayu. Caranya satu saja iaitu kita tak boleh nafikan Fakta dan data bahawa Perikatan Nasional Mampu menarik undi orang Melayu Itu tak boleh nak nafi Jadi pemimpin yang di atas tu Kena fikirlah Dan saya dah beritahu tadi bahawa uh, Dalam politik ini Kita mesti ada pengorbanan Kita mesti ada uh, Tolak ansur Kita jangan fikirkan uh, Kepuasan diri kita Sebab kita ni nak jadi Perdana Menteri Sehingga orang lain tak boleh kita tak boleh, orang lain tak layak Orang lain tak boleh jadi Perdana Menteri Saya bagi contoh macam itulah Maksudnya, kita mesti berpandukan kepada fakta dan data Kalau sampai masanya Kita perlu menamakan calon Perdana Menteri Dan fakta dan data menunjukkan Mohyiddin Sebagai contoh, mengatasi Anwar okay, Sebagai calon Perdana Menteri Daripada survei yang kita buat Mengapa tidak kita meletakkan Mohyiddin sebagai calon Perdana Menteri? Kan? Sebab datanya macam itu sebab data ini walaupun orang kata ahli nujum Orang kata ni ahli nujum lah, tukang tilik lah Tetapi kebab banyak daripada data Kajian yang dia buat itu tepat Di Melaka tepat Di Johor pun tepat Jadi janganlah kita bebal tidak mahu berubah Jadi kalau kita tidak berubah Hasilnya akan tetap sama Itu sebab bagi saya kita kena bertindak atas data dan fakta. Jangan kita bertindak atas emosi bahawa pemimpin kita ni seorang je yang layak. Akhirnya kita semua ruyuk. Ha, ruyuk akhirnya kita semua kalah. Akhirnya kita membiarkan perompak dan penyamun menjadi perintah negara kita. Setelah kita mengalahkan mereka pada 2018, sepatutnya mereka ni tak wujud lagi. Patutnya mereka ni dah, tuk, dah mati, dah tutup kedai, dah masuk muzium. Tapi apakan daya? Ha, sendiri yang tolong. Adi Awang sendiri yang tolong. Tapi itu eh, episod lama. Kita buka episod baru. Kita buka buku baru. Iaitu, kita mesti berlapan dada. Kita mesti cari kata sepakat. Okay, ini formulanya. Kalau tak nak guna, terpulang. Kalau kata saya ni uh, cakap apa macam pengkhianat agung ke pengkhianat itu terpulang. Ha, jadi kalau kalah lagi saya tak nak tak nak tak nak saya tak ada apalah eh. saya pun tak rugi apa-apa kan. Ha, beras kita beli kan tapi ini formula yang saya nak beri dan nak saya cadangkan berdasarkan kepada fakta dan berdasarkan kepada 4 PRN Johor dan Melaka yang terbaru, Melaka dan Johor yang terbaru. Jadi kalau tak nak ikut pulang. Jadi pemimpin-pemimpin yang saya gunakan term dinosor ni, mereka ini mesti buang ego, mesti mereka ni buang rasa apa tu, mereka hebat. Dan mereka mesti beri laluan kepada orang yang boleh menyatukan parti ini Saya nak beritahu dia ha? masa nak beritahu bahawa Seorang pemimpin yang hebat Seorang pemimpin yang berjaya Ialah pemimpin yang dapat menyatukan pembangkang ini Kalau pemimpin itu sendiri Dia jadi pemimpin sesuatu gabungan Tapi dia tak dapat menyatukan Saya beri contoh lah ha? Kita cakap secara terbuka Ha, contoh di Johor logo pun tak boleh sama calon menteri besar pun tak boleh ada maksudnya pemimpin itu tidak dapat menyatukan jadi bagaimana mungkin seorang pemimpin nak menjadi uh, pemimpin kalau dia bukan seorang ahli orang kata uh, apa tu seorang yang boleh menyatukan pembangkang bu macam mana pun saya nak jadi apa yang saya bagi ni mungkin orang kata saya ni agungkan Mahathir, saya ni agungkan Muhyiddin tetapi saya bercakap atas fakta. Saya nak beritahu 2018 buruk macam mana Mahathir pun, Tun Mahathir pun dia berjaya menyatukan pembangkang. Saudara boleh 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 uh, nafikan fakta yang saya cakap tak? Saya rasa saudara tak boleh nafikan. Buruk macam mana pun Mahathir dia dapat menyatukan pembangkang iaitu pembangkang boleh solid lawan dengan AMNO kecuali PAS. PAS tu kita tak masuk lah Sebab PAS ni penyokong tegar dia kalau tegar pun tak dapat memberi bekas. Dia hanya boleh menang di Kedah, di Kelantan, Terengganu dan mungkin Kedah. Itu saja. Tetapi dia tak boleh menang di tempat lain. Jadi kalau dia uh, dalam PRU 14 pun dia tak masuk bersama dengan Pakatan Harapan, dia pun tak boleh ke mana. Tapi saya nak beritahu bahawa Mahadi, seburuk-buruk Mahadi pun dia berjaya menyatukan pembangkang. Menyatukan Muhyiddin Menyatukan uh, DAP Menyatukan Bersatu PKR Dalam satu gabungan empat parti Dan akhirnya rakyat melihat bahawa Pakatan Harapan adalah satu gabungan yang bersatu Okey Bersatu kerana masa itu kita hanya ada satu calon Perdana Menteri Anwar masa itu masih di Sungai Buloh Jadi Mahathir seorang calon Perdana Menteri Rakyat yakin Pengundi Cina boleh undi kita, pengundi Melayu boleh undi kita. Saya di Dewan Tunggal, saya dapat lebih kurang 25% pengundi Melayu ketika saya menang di Dewan Tunggal. Tetapi baru ni PRM Melaka, saya dapat bawah pada 15%. Saya yakin saya dapat bawah pada 15%. 10% undi Melayu hilang. Jadi menunjukkan bahawa kita Pakatan Harapan tak dapat undi Melayu kerana masa itu ada Perikatan Nasional. Undi Melayu lari kepada Perikatan Nasional kerana kita tidak berpadu. Tetapi, semasa Mahathir bersama dengan Bersatu dalam Pakatan Harapan, penyatuan itu berlaku, perpaduan itu berlaku, sehingga undi itu solid. Orang yang tak suka, orang Melayu yang tak suka kepada BN, akan undi Pakatan Harapan. Orang Cina yang memang majoriti, 80%, 90% tak suka BN, akan undi Pakatan Harapan. Jadi, ketika itu, kita lihat bahawa kita boleh menang. Siapa sangka kita boleh menang? Tetapi, kemenangan itu berdasarkan kepada perpaduan kita dalam Pakatan Harapan itu berpadu calon menteri Perdana Menterinya seorang, calon Ketua Menterinya seorang masa tu kan. Ha, kan? Ha, jadi itu yang kita kena ulang balik. Jadi kalau tuan-tuan tak nak ulang balik, apa yang telah kita uh, pahatkan dalam buku lipatan sejarah iaitu PRU 14, Pakatan Harapan berjaya menumbangkan UMNO Bersama Nasional yang memang menjadi kurafat sebelum ini bahawa tak ada orang yang boleh kalahkan UMNO Bersama Nasional tetapi masa itu kita berjaya tumbangkan kerana perpaduan kita ada seorang calon perdana menteri dan sebagainya. Okey. Jadi kalau ada di sini saya nak tengok ada tak respon. Memang, uh, Mak Najib kata memang terbukti sokongan orang Melayu banyak berada pada Perikatan Nasional. Semua parti makan perlu bergabung untuk PRK yang akan datang. Betul? Ah uh, ni saudara kita berkata Amanah juga kena buat sesuatu. Yakinkan kepada masyarakat yang Amanah ini bukan parti suruhan DAP. Ah uh, ni kita respon Uh, memang ramai kata amanah ini parti suruhan DAP Tetapi sebenarnya hakikatnya tidak Tetapi persepsi itu ditanam Jadi mungkin pimpinan amanah Dia kena cari formula Supaya menjauhkan ataupun uh, Membuktikan bahawa amanah ini bukan suruhan DAP Kita tak pernah pun dari suruhan DAP Tak pernah pun ambil duit DAP Tapi itu persepsi yang ditanam Jadi kena fikir uh, Saudara Mahazal punya cadangan itu baik Kena fikirkan persepsi itu eh? Dan juga formula untuk tumbangkan UMNO Kata Muhammad Najib Mesti satu lawan satu Baru BN hilang pertimbangan Betul Itu saja Sebenarnya satu lawan satu Itu sebab bagi saya Kalaulah PAS tak nak join pun Tak apa Tak ada masalah PRU 14 telah bukti Bahawa PAS tak akan pergi ke mana Bolehkah kita mulakan penyatuan Blok pembakar bermula di Melaka Ini Zakmal beritahu pundingan bersama ADUN PN untuk mengukuhkan blok pembangkang. Itu tidak masalah. Saya yakinlah di Melaka pun kedua pembangkang, Tuan Haji Adli pun memang ber, berbincang beberapa ber, tu, berpakat dengan dua orang calon Dr. Alif di Sungai Udang, dua orang ADUN dan Dr. Yazli di Bemban. Jadi, itu tak ada masalah. Kita kita mulakan dan dan itu sebab bagi saya, okey, pemimpin kena ke depan. Pemimpin yang lama-lama ni kalau tak nak dikatakan dinosaur ataupun tak nak turun, dia kena berubah. Kan? Dia kena berubah. Kalau tak berubah, itulah orang kata dinosaur yang tak nak berhenti, tak nak berhenti jadi pemimpin, tak nak berhenti merasakan perasaan dia hebat. Sebab apa kadang-kadang dia perasaan dia hebat sebab dikipas oleh orang keliling dia. Kaki-kaki pun bodek keliling ni. Itu pun kadang membodek membawa rebah. Itu so, sebab bagi saya, saya tak suka nak bodek-bodek ni. Ah ha, nak beras kita beli. Ha, apa nak bodi? Nang kau nak pilih-pilih tak nak pilih sudah kan. Apa nak kata kan? Ha, itu kita kita kena sedar lagi kita. Saya dah 54 kan. Ha, tuan-tuan yang umur 60 lebih, 70 rasa muda tu, tu lah ha, Okey. Okey. Jadi tuan-tuan sudah 40 lebih kurang 40 minit. Jadi saya nak pergi uh, ke bahagian kedua itu kita nak bincangkan tentang dinosaur-dinosaur ni tentang pemimpin-pemimpin ini apakah mereka ni perlu berhenti apakah mereka ni masih diperlukan saya nak bagi sebelum saya pergi seorang-seorang ni saya nak apa tu nak balik apa yang saya kata tadi bahawa mereka ni tak perlu berhenti kalau mereka boleh berubah kan ha, maksudnya dinosaur ni boleh berubah daripada dinosaur tua jadi dinosaur muda macam mana nak berubah iaitu mereka kena buang ego mereka mereka kena buang kebebalan mereka Mereka kena buang perasaan perasaan mereka Mereka boleh kena buang bahawa uh, Perasaan bahawa mereka lah yang hebat Mereka mesti berlepang dada Untuk memberi peluang kepada orang lain Kalau orang lain itu Memang secara fakta dan datanya Lebih baik daripada kita Masalah kita sekarang ni ialah Macam imam masjid tadilah Macam uh, Tok Bilal tadilah Dia rasa kalau dia tak jadi imam tu tak boleh pergi sedangkan ada orang lain yang lebih baik daripada dia dia rasa kalau azan tu bukan orang lain dia marah kalau orang lain azan tuan, -tuan. kebetulan dia datang lambat tiba-tiba ada orang azan dia marah seolah-olah tak sah azan tu atau sembahyang tu tak sah tak sah itu yang kita fikir <laughs> itu yang kita, <laughs> yang kita boleh dan perangai itu sampai ke perangai pemimpin-pemimpin politik okey tuan-tuan saya tak nak bincang tentang uh, pemimpin amno saya tak nak bincang tentang dinosaur dalam amno, dinosaur dalam PAS. Itu di, biar dia lah. Ha, tetapi tuan kena ingat. Walaupun kita kata dalam amno tu dinosaur-dinosaur masih bermaharaja lele Tetapi tuan kena ingat di Melaka itu hari, 24 calon BN adalah orang baru. Ha, kena ingat. Hanya 4 adun saja yang bertanding buat kali kedua ataupun kali ketiga. Ha. Tuan-tuan bayangkan, ha, walaupun kita kata amno tu dinosaur kan atau orang tua tapi dia nak buat perubahan dan tuan, tuan kena ingat di Johor pun saya rasa ramai muka-muka baru yang diketengahkan orang-orang muda yang diketengahkan dan hari ini menteri besar dia pun umur 44 tahun walaupun berbagai-bagai kontroversi itu saya tak nak ulas tetapi sekurang-kurangnya mereka mempunyai seorang menteri besar yang muda 44 43 tahun lebih muda daripada Sanusi. <laughs> Lebih muda daripada Sanusi. Sahabat lama saya di Kedah tu kan. Ha, Sanusi tu kawan lama tu kan. Dia tingkatan satu dulu saya matrik di di Kedah di Sungai Petani. Ha, dia tingkatan satu. Saya dah matrik masa tu. Ha, kenal lama dia tu kan. Ha. Tapi apa yang nak saya tahu bahawa uh, UMNO meletakkan orang-orang muda dan orang-orang baru. Jadi Okey, saya pun tak nak bincang tentang dinosaur dalam PAS. Ha, kan? Patilah pun saya. Saya dalam PAS lebih 30 tahun tuan-tuan dalam PAS ni. Ha, jadi orang PAS jangan nak belagak kan. Saya lebih lama daripada mereka lah dalam PAS. Okay? Okay. Jadi saya hanya nak bincangkan tentang pemimpin-pemimpin lama dalam Perikatan Nasional. Uh, Mahyedin lah sebab saya rasa macam PAS ni agak sukar untuk untuk join untuk join apa tu uh, gabungan ataupun persepahaman antara Pakatan Harapan dengan PN. Kalau Lepas tak nak pun tak apa Tak berbekas Saya nak juga bincang dari segi pemimpin PKR okay, PKR DAP dan juga Amanah okay, itu, itu yang saya nak bincang satu persatu Dan mungkin ianya mungkin mengguriskan hati Penyokong-penyokong tegar Atau mereka-mereka mereka yang fanatik uh, Kepada uh, Kepada apa tu kepada pemimpin-pemimpin uh, ini Tetapi tak ada masalah huh? Itu nak sokong tu tak ada masalah tetapi ini pandangan saya saya bukan siapa-siapa saya hanyalah ahli parti yang di bawah saja tetapi rasa letih dah uh, letih bekerja di bawah ni kalau pemimpin ni semua ego dan sebagainya sebelum saya pergi tu saya nak respon uh, kepada uh, dua respon itu Zalani Makno Janji PRU14 tidak ditunaikan Kalau PS tunaikan janji Pasti BN akan berkubur PS perlu ambil masa yang lama untuk pulih kembali PS ini cerita PS tak tunaikan janji ni daripada dulu daripada uh, 22 bulan dulu. Saya dah beritahu banyak kali. Bagaimana kita nak tunaikan janji yang kita janji tu 5 tahun kalau kita hanya diberi 22 bulan? Di Melaka ni banyak janji-janji kita. Saya ambil contoh di Melaka yang telah ditunaikan. Rumah peduli apa tu bas percuma. Cuba tuan-tuan pergi tengok di Pening. Ha, Cik Zalani tengok di Pening lima tahun, sepuluh tahun dah perintah. PINEN tunai janji tak? Cuba tengok ni Selangor. Banyak janji-janji Pakatan Harapan yang telah ditunaikan. Sebab dia perintah lebih lima tahun. Dia perintah kalau penggali cukup lima tahun. di negeri sembilan. Jadi kalau 22 bulan memanglah kita tidak dapat nak tunaikan semua. BN pun saya dah beritahu 60 tahun. 60 tahun perintah BN pun tak dapat nak tunaikan janji. Jadi apa masalahnya? Janganlah ungkit-ungkit lagi kan. Ah, ha. BN nak kata tolong orang Melayu sampai ke sudah ekoti orang Melayu tak sampai 30%. Sampai ke sudah tanah rizab Melayu makin lama makin kurang. Sampai ke sudah orang Melayu makin susah. Yang kaya Beberapa berapa kerat kan. Okey. Nah, Zakmal pula dia respon dia kata macam mana pula dengan calon muda tapi pemikiran dinosaur web Ah ha. dia masih sebut web saya nak pencen dah. Ah ha. Ada ada kajian banyak juga pemikiran, pemikiran Kalau dia pemikiran dalam kita kena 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 orang muda kita kena bagi nasihat. Dia masih ada masa untuk dibentuk kalau dia berfikiran dinosaur kan. Tetapi pemimpin yang atas tu lagi bahaya. Sebab pemimpin yang atas ni yang menentukan polisi. Maksud saya majlis presiden dalam Pakatan Harapan, presiden Perikatan Nasional, pengerusi Perikatan Nasional umpamanya. Mereka itulah yang paling penting kerana mereka yang menentukan polisi gabungan-gabungan ini. Ha. lepas itu Cik Azli beritahu dia, Tun lah yang memecahkan pembangkang. Pembangkang pembangkang sudah lupa yang di SL lah yang membawa mereka ke depan. Kita tidak nafikan Tun pecahkan pembangkang. Tetapi apa yang saya nak, saya bukan kata Tun, uh, saya bukan kata saya fanatik kepada Tun. Tapi saya nak sorok kembali formula menang dalam PRU 2018 ialah kerana persepakatan. Selepas itu pecah tu lain cerita Memanglah dia pecahkan itu lain cerita Tetapi formula yang menyebabkan kita menang 2015 ialah Persepakatan, perpaduan Itu sebab itu saja formula paling penting Sebab kalau kita berpecah Macam PRN Melaka Macam PRN Johor Orang yang minoriti boleh jadi kerajaan Sebab kita berpecah Itu saja Kalau ha, tak faham lagi saya tak tahu lah. <laughs> Okey Um, Okey, so sekarang saya nak sentuh. Yang pertama Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagi saya Datuk Seri Anwar Ibrahim sebenarnya dia perlu mengundurkan diri. Kerana dia sudah tidak mampu untuk memimpin Pakatan Harapan. Ha? Tak mampu lagi nak pimpin Pakatan Harapan. Dan daripada tinjauan, survei yang dibuat. Dan dia memang tak mampu untuk uh, menyaingi Muhyiddin Yassin di kawasan pengundi Melayu. Dan dia tidak mampu untuk menjadi daya penarik pengundi Melayu. Itu kita tak boleh nak nafikan. Dan ketika PRU 2018, Anwar tidak ada. Anwar Anwar di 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 Sungai Buloh. Dan yang berjaya menarik pengundi Melayu ketika itu ialah Tun Mahathir, persepakatan dalam Pakatan Harapan. Jadi kalau nak marah, marahlah itu faktanya, kan? Ha, jadi lepas itu PRN pun gagal, PRN Sabah, Sarawak, Melaka dan Johor gagal. Jadi itu menunjukkan bahawa memang gagal. Jadi dan kegagalan yang lebih teruk lagi Saya bukan nak, nak tuding jari kepada Anwar saja, Tetapi yang lebih teruk lagi adalah kegagalan mencapai kata sepakat Tentang calon menteri besar di Johor Kata sepakat uh, tentang logo di Johor Itu gagal kegagalan Parti Anwar sendiri yang nak nak apa tu menggunakan logo PKR di Johor dan amanah dengan uh, apa DAP bersepakat gunakan harapan Mengapa PKR boleh tidak sepakat untuk gunakan logo harapan? Sedangkan kita boleh tunjuk, kita boleh tunjuk bukti bahawa logo itu tidak mainkan peranan. Bayangkan Perikatan Nasional yang lebih baru. Lebih baru daripada Pakatan Harapan. Mereka dapat undi di kawasan Melayu lebih tinggi. Sedangkan logo mereka baru saja. Itu menunjukkan bahawa logo itu tidak main peranan. Dan kali ini lagi teruklah PKR yang menggunakan logo PKR. Tujuh calon PKR hilang deposit. Memanding <laughs> dengan calon empat calon amanah Hilang deposit yang guna logo harapan Jadi kita rugi di pusingan pertama lagi Apabila logo pun tak capai kata sepakat Jadi saya saya cakap terus terang terpulang Sahabat-sahabat fikir amarah pun terpulang Tapi ini adalah uh, cetusan daripada hati kita sebagai orang bawahan ini saya tidak membawa suara amanah ha? saya tanggalkan apa tu jawatan saya jawatan kecil saya lah ketua kawasan timbalan pengurusi negeri saya bercakap bukan atas nama kapasiti sebagai timbalan pengurusi negeri uh, amanah negeri tak buat tak pernah buat keputusan amanah kawasan tak pernah buat keputusan ini pandangan saya berdasarkan kepada fakta berdasarkan kepada survey berdasarkan kepada keputusan PRN Melaka dan keputusan PRN Johor Anwar mesti berhenti dan meletakkan jawatan menjadi pengerusi pakatan harapan kerana dia gagal menjadi penyatu kepada pakatan harapan bersama-sama dengan pakatan harapan tu dia gagal apatah lagi nak cerita tentang bersama dengan pakatan perikatan nasional bagi saya sepatutnya setelah kita gagal di Melaka kita gagal di Melaka gagal di Melaka dan kita lihat Perikatan Nasional mendapat undi yang begitu begitu memberangsangkan walaupun dia menang dua saja tetapi dua itu adalah kawasan Melayu ha, kawasan di Sungai Udang kawasan Melayu dan di Bimban pun memang mix lah ha, dan undi-undi dia di kawasan-kawasan Melayu memang memberangsangkan jauh meninggalkan Pakatan Harapan termasuk di kawasan saya bertanding termasuk di tempat yang paling kuat UMNO iaitu di Tanjung Bidara dia dapat undi Melayu sehingga Raub menang pun berapa? 200, 300. Dia dapat undi yang begitu memberansangkan di Serkam. Itu tempat yang 90% Melayu. Serkam calon PAS Bilal. Bilal dapat kalah hanya kurang daripada 100 undi. Di kawasan yang tak ada orang menaruh harapan untuk mengalahkan Abno di situ. Kalau kita belajar daripada situ dan Anwar sepatutnya belajar daripada kekalahan kita dan performance kita di Melaka, Sepatutnya Anwar dan pemimpin-pemimpin di Majlis Presiden mengambil pendekatan yang drastik. Berjumpa dengan pemimpin Perikatan Nasional, berjumpa dengan Muhyiddin. Kerana kita tahu dah kita takkan menang di Johor. Ha? Kerana kita tahu dah, bukti di Melaka, kita tak boleh pergi mana tanpa pergabungan, tanpa perpaduan antara pembangkang. Tetapi saya tak tahu sama ada inisiatif ini dibuat. Kalau inisiatif ini dibuat secara senyap, tak guna. Sebab bila buat senyap-senyap, Orang menyalahkan kita Sepatutnya kita kena buat cakap terus terang Bahawa Pakatan Harapan Dengan apa tu berbesar hati Dengan hati yang terbuka Kita mengajak Perikatan Nasional untuk duduk semeja Berbincang Untuk kita be bekerjasama Menentang UMNO Barisan Nasional di negeri Johor Sepatutnya sebaik sahaja Pilihan Raya Negeri Melaka selesai Dan kita tahu kita dah buat analisa Analisa itu menunjukkan sedemikian kita telah pun mengambil inisiatif untuk menggerakkan perpaduan dan jajaran baru ini. Kalau lepas pelan raya negeri Johor ini pun masih bebal, masih lagi tidak ada jajaran baru, masih lagi tak nak berubah, tunggulah kemusnahan dan kekalahan teruk kita dalam PRU ke-15 nanti. Itu sebab bagi saya, sepatutnya Anwar kena menggerakkan bersama dengan Uh, Majlis Presiden Pakatan Harapan berjumpa dengan Perikatan Nasional. Dia setuju atau tak setuju itu lain cerita. Okey. Kita kalau kita boleh mengafkan Tun Mahathir, mengapa kita tak boleh maafkan Muhyiddin? Kan? Sebab kita tahu lah memang Muhyiddin pengkhianat tetapi mana lebih apa besar apa tu bahananya, balanya uh, berkawan dengan Muhyiddin atau kita biarkan AMNO terus memerintah di, di, di Johor dan juga di Malaysia. Kalau setidak-tidaknya Ini paling worst Orang kata worst come to worst Kalau sekiranya Perikatan Nasional Tak nak sekalipun bergabung dengan kita ha, Dari segi bertanding dalam satu satu tim Bertanding dalam satu pasukan Sekurang-kurangnya kita ada persepahaman Dari segi pembahagian kerusi Itu bagi saya ha, Pembahagian kerusi Kerana tidak ada gunanya kita bertanding PKR bertanding 20 kerusi 7 kerusi hilang deposit amanah bertanding berapa 16 kerusi ha, 16 kerusi empat hilang deposit menang pun satu kerusi saja <laughs> jadi kalau kita bertanding katalah ha, ada 28 56 kerusi 28 bagi kat perikatan nasional 28 bagi kat pakatan harapan alangkah baiknya kan lepas tu kalau nak melompat ke tu, lain cerita kan ha sekurang-kurangnya kita berusaha dan inilah sepatutnya yang perlu digagaskan oleh Anwar Ibrahim, oleh Mak Sabu, oleh Ling Guan Eng, oleh Mahyedin selepas sahaja pilihan raya negeri Johor ini. Jadi Anwar kalau dia tidak mau buat itu, dia kena letak jawatan. Kerana bagi saya, dia sudah tidak boleh lagi jadi calon pada Menteri dalam PRU akan datang ini. Masa Anwar sudah berlalu, itu orang kata sorry to say. Saya bercakap secara apa, terus terang. Tak perlu nak berselendong lagi Nak marah marahlah lah kan Saya bukan bercakap bagi pihak Abang Mat Saya bukan bercakap bagi pihak Pakatan Harapan Saya bercakap bagi pihak penyokong Pakatan Harapan Orang bawah yang sudah letih Tetapi kita masih, masih ada peluang besar Masa masih belum terlambat Okey dalam PKR ada ramai lagi Rafizi pun kata nak bertanding timbalan presiden Kita ada Nurul Izzah Ha, kita ada Saifuddin sekurang-kurangnya orang rakyat tengok oh PKR ada berubah, ada pemimpin baru. Walaupun orang kata kalau Rafizi naik amanah lagi teruk. Ha, itu kita bincanglah, kena bincanglah kan. Memang orang kata kalau Rafizi naik amanah lagi teruk. Ha, kena bincanglah. Kan? Ha, teruk tak teruk tu lain cerita. Yang penting kita kena berubah. Okey. Di pihak amanah bagi saya sama juga. Ha, sorry to say Abang Mat pun kena kena berhenti. <laughs> Abang Mak nak marah, marah kan Abang Mak telefon kena berhenti Kita ada pemimpin-pemimpin muda Kita ada Tuan Haji Adli kan? Adli sehari ada Ini nak tunggu umur 60 lebih baru jadi presiden Adli pun dah umur 50 tuan-tuan kan? Nak tunggu umur 60 lebih baru jadi presiden Bukan dia jadi dinosaur dah baru jadi presiden Macam mana apa mana marah-marah Benda ni dirakam boleh tengok Saya bukan delete pun kan ha, Jadi masa untuk Abang Mat tu dah, dah berlalu kan ha, Jadi berilah peluang kepada apa tu pemimpin muda dan orang akan lihat amanah oh amanah ada pemimpin muda seorang pemimpin uh, berkarisma muda dan sebagainya tadi tak ada, ada alasan nak pergi kursi kat muda kono nak dapat nak undi muda bagi kat muda akhirnya muda menang bangsa kita kalah <tuluh> <laughs> eh, nah, itu cerita lain kan ha, tapi bagi saya lah silap lah bagi kursi, kursi puteri bangsa walau apa pun alasan kan orang bawah tak tak, tak boleh terima kan okay. um, DAP saya lihat walaupun dinosaur walaupun dah lama Guan Eng ke Lingki Siang tetapi mereka masih lagi dapat mengekalkan momentum pengundi-pengundi Cina ini. Okay? Pengundi Cina uh, kalau tidak masa apa tu DAP masih boleh menang 10 kerusi di Johor kalah hanya di 4 kerusi. Tetapi kekalahan itu juga suatu yang di luar jangkaan. Kerana pengundi Cina di pekanan Nas Yongping sudah berubah. Ah ha, itu sebab bagi saya adalah alangkah baiknya juga okey kalau Agong Eng pun boleh berhenti. Ah ha, boleh jadi pengerusi ke, dia boleh jadi penasihat. Sama juga macam Abang Mat tadi, dia boleh jadi penasihat. kan? Ha, dia boleh jadi penasihat. ada orang ada orang komen, gambar belakang ni semua buruk-buruk muka dia. Mak, macam mana tuan, saya saya jumpa gambar ni je. Bukan buruk, tu gambar serius. nak tunjuk bahawa mereka tu serius kan, tuan-tuan. jadi, uh, tapi saya dah kita dah dapat maklumat bahawa Guan A yang akan beriti jadi Setiausaha Agong akan diberi kepada kemungkinan Anthony Low. itu satu perubahan yang baik dan itu sebab saya, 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 kata Abang Mat kena berhenti Anwar kena berhenti Gono Eh kena berhenti Kan? Ha. Cuba tuan-tuan tengok MCA Tuan-tuan ha. tengok MCA MCA walaupun dia pengundi Cina dah tak, Pengundi Cina nampaknya makin sokong dia balik kan Tapi dia teruk kalah dari 2018 Sehingga dapat satu kursi je ha. Tanjung Tanya Mpiai Haji Jek Seng menang balik kan Dapat dua kursi Tetapi cuba tengok Presiden dia berapa orang presiden dia daripada Lin Leong Sik ketika saya umur belasan tahun lepas tu ada Chua Sui Lek pelakon video pelakon video lepas tu ada siapa Leo Tiong Lai kan lepas tu ada Wee Ka Siong ada empat lima orang presiden tentu anda dalam masa 20 tahun 30 tahun berbeza dengan kita ni kan dengan PAS 20 tahun 30 tahun tu seorang dia je tak ada dah orang lain bila kritik kena buang bila kritik kena bila kritik dia kena kena buang lah menafik haraki dan sebagainya Akhirnya takiri yang dulu tuduh kita menafi arki dia pun dia pun ikut kita juga. <laughs> ha, tuan-tuan. Jadi saya nak beritahu tuan-tuan, MCA tu walaupun macam tu pun dia ada dia ada orang kata apa? berubah. Kan? Ha, Daripada Leon Sik pergi uh, siapa tu? Ah uh, Select pergi Leotong Tong Lai, pergi Wi Ka Bila kalah dia letak jawatan. Leotong Lai letak jawatan lepas kalah PRU apa tu 18. Kan? Kita ni kalah di PRN Sabah, kalah PRN Sarawak, kalah PRN Melaka, kalah PRN Johor. Eh, tak letak jawatan lagi. kan? Najib pun tuan-tuan, kalah PRN Lombong Najib letak jawatan. Kan? Ha, betul? dia letak jawatan. Dia ambil, dia ambil apa tu tanggungjawab. Ha, dia letak jawatan. Kita ni duduk desak-desak. Bila buat salah, suruh menteri letak jawatan. Kita tak letak jawatan. Uh, uh, saya saya di, di kawasan Bukit Katil hantar jaya saya tak letak jawatan sebab Tuan Haji Adli menang tu, tu, tu. dia menang di apa tu di kawasan saya Don Bukit Katil saya saya tak letak jawatan lah. walaupun saya kalah di Don Tunggal patut ketua kawasan Orang Gajah kena letak jawatan gua ya. Uh, saya tak letak jawatan tapi insyaAllah lah tengok kita pemilihan tahun depan kan ha, kita kena bagilah orang baru pula kan. Ha, kita ni dah tua dah, 50 lebih. Jadi tuan-tuan, uh, ada komen di sini. Ha, uh, sebelum saya saya ingat saya dalam 10 minit, 15 minit kita berhenti lah. Uh, dah satu jam, dah sekejap je. Saya nak setengah jam je. Okey, ada komen di sini. Kata Abang Mat, okey. Kita memang, kita, kita Abang Mat Dari segi apa tu, apa uh, ceramah dia, tetapi ceramah dia memang okey, di, dikaca mata penyokong-penyokong kita Ceramah dia okey di kaca mata penjokong-penjokong Pakatan Harapan dan juga orang-orang educated. Tetapi orang UMNO tak suka ceramah dia kan. Dia tak dapat tarik orang UMNO undi. Uh, dan juga mungkin style dia style lah. Abang Mat ni semenjak saya umur 15 tahun jadi pemimpin walaupun pemimpin amanah barulah dalam apa, 7 tahun. Tapi dia ni berada dalam politik tanah air kita ni daripada saya umur 15. Ha, uh, jadi saya rasa saya, saya cadang lah Abang Mat jadi penasihat ha, bagilah pemimpin-pemimpin ha, baru yang pimpin biar nanti majlis presiden tu nanti orang baru ha, biar ada satu uh, bila orang baru mungkin dia lebih open minded ha, dia lebih apa tu terbuka dia tidak ego kan dia tidak nak jadi abang besar sebab saya tengok dalam pakatan harapan ni ada seolah-olah ada orang nak jadi abang besar parti dia parti hebat kononnya tapi hebat-hebat tujuh kerusi dalam deposit hebat-hebat <laughs> empat kerusi dalam deposit mana kan ha. DAP tak ada apa kasih. Ha, tapi DAP tak tunjuk pun dia jadi abang besar. Sepatutnya DAP lah besar kepala. DAP lah sepatutnya patutnya boleh demand sana sini tetapi DAP dia tawaduk tuan-tuan. <tellan> kan kata amanah tunduk pada DAP pula kan. <tellan> tapi itu hakikatnya. Okey tuan-tuan. Ah ha, ni Mat Zakri Chan. <tellan> Kawan saya ni Mat Zakri Chan. Ah ha, dia kata setuju. Dia kata bosan muka sama aje. <tellan> muka sama. Orang nak tengok muka muka lain eh ha, Zakri kan? Ha. Muka sama. Ha, bukan masalah muka sama masalahnya ialah kita kena beri apa tu nafas baru, kita kena beri suntikan baru kepada parti-parti politik untuk Pakatan Harapan. Kita nak tunjuk bahawa kita ada perubahan. Lepas 30 tahun orang yang sama tu masalah besar. Okey. Seterusnya tuan-tuan Muhyiddin Nasir. Muhyiddin Yassin ni tuan-tuan Saya nak cakap terus terang, terang lah pada Perikatan Nasional Pada Bersatu dan juga pada PAS Sebenarnya Bersatu ni tak ada orang tuan-tuan Bersatu ni terpaksa bergantung pada Muhyiddin Tuan-tuan nak agakkan Faizal Azumu Faizal Azumu menari Zafin boleh lah tuan-tuan ha, Menari zapin. Ha, Itu sebab nak tak nak, dinosaur dalam perikatan nasional ataupun pemimpin uh, Muhyiddin ni terpaksa bersatu kekalkan. Terpaksa. Kerana nak harapkan Azmin. Azmin orang satu pun tak terima. Dia ni kaki lompat dan kita pun kalau katalah ditakdirkan PH uh, bekerjasama dengan Pakatan Harapan. Azmin dia memang orang tak nak. Kalau dia bertanding gombak pun memang orang bekot. Memang orang tak nak dia. Jadi nak tak nak, Muhyiddin terpaksa juga kekal di dalam bersatu ni dia tak boleh letak jawatan. Itu excuse yang saya terpaksa bercakap kerana memang tak ada ketokohan lain tokoh lain dalam bersatu dan perikatan nasional. Dan daripada survey dan juga daripada dapatan juga kita lihat bahawa populariti dia makin masih kekal. Itu sebab undi Perikatan Nasional meningkat di Melaka dan di Johor. Sebab poster boy dia tu Muhyiddin tu masih ada aura dan kita duk kutuk dia abah kau lah, abah kau lah. Tapi itulah hakikatnya. Kan? Itulah sebab apa Muhyiddin buat macam tu? Sebab bersatu dia tahu survey menunjukkan bahawa Muhyiddin dapat menarik sokongan orang Melayu. Jadi dia tak payah letak gambar calon dia pun. Calon dia tak ada gambar pun tak apa. Janji gambar Muhyiddin ada dan orang kenal Perikatan Nasional. Dan saya sebelum tu lupa. Masalah logo pun tak ada tak ada apa tak ada isu. Sebab Perikatan Nasional Pimpinan Muhyiddin buat tak sampai setahun pun. Tetapi masih dapat undi daripada orang Melayu orang tua-tua. Jadi logo nama Perikatan Nasional itu sama dengan nama Perikatan Nasional. Nak kata tertukar pun tak ada. Jadi menunjukkan bahawa dalam bersatu memang Amayuddin diperlukan. Itu sebab daripada satu segi bagi saya lah. Ini doa saya. Kalau ditakdirkan. Ditakdirkan. Uh, PN boleh bekerjasama dengan Pakatan Harapan Dan itu harapan kita Kalau pas tak nak terpulang okay? Kita kena tengok Kita kena buat space Siapa calon Perdana Menteri Bagi gabungan Pakatan Harapan dan juga Perikatan Nasional Dan kalau takut khianat lagi Kita harap uh, Akta anti lompat parti ini akan dikuatkuasakan Jadi tak ada isu lagi lompat parti jadi kita kena tengok dan kita kena lapang dada Kalau Muhyiddin lebih popular Dan Muhyiddin lebih berpeluang Untuk kita menang, bagilah Muhyiddin calon Perdana Menteri Kita jangan bebang, kita jangan ego <tuh> Yang ni tak Kita rasa kita hebat Kita rasa kita perasan kita hebat Akhirnya kita terlungkup Ini isu dia, ini yang dinosaur yang kita tak nak Memang <tuh> hal lah tu kan <tuh> Suara dah kuat <tuh> kan? <tuh> Itu sebab saya kata kita mesti berpijak pada fakta. Konon kita ni orang cerdik. Ada medical center lah. Ada no, ada institut kajian Selangor lah. Kan? Darul Ehsan lah. IDE, IDE lah dan sebagainya. Tetapi kita tak nak terima. Kadang-kadang sebi kita buat tu sebi yang berat sebelah. Sebi yang berat sebelah. Kita janganlah ambil sebi orang yang bodek kita. Kita jangan. Itu sebab kita selalu orang sebut. Kita jangan ambil pandangan orang yang suka pada kita, yang bodik kita. Memanglah kalau ambil pandangan orang yang bodik kita, oh Datuk Seri adalah calon terbaik. Tak ada orang lain lebih hebat. Kita kena ambil survei selekuh keseluruhan orang. Ah ha, kan Ada metode survei itu semua. Ada varian dia, ada selisih dia. Itu baru betul. Kalau kita ambil survei di kalangan kita, memanglah. <laughs> Jadi teman-teman, ha, -teman, kita sudah bersiaran lebih satu jam. Jadi saya pun dapat komen-komen yang a uh, ramai yang setuju ah uh, ramai yang setuju dengan pandangan saya bahawa Ini uh, ni satu lagi a Ismail bless slash saya responnel eh, saya nak conclude saya nak uh, simpulkan Cik Ismail apa Ibrahim kata MPKKPH lagi bagus a uh, team power pada peringkat bawah cuma atasan je problem bila ada PRN saluran 1 dan 2 ni tak boleh ubah PH kena dapatkan undi Melayu dengan bergabung dengan PN. Cik Ismail Ibrahim setuju bahawa nak dapatkan undi Melayu memang tak boleh dengan gabungan yang ada sekarang. Terpaksa kita kena terima hakikat yang Perikatan Nasional mampu menarik undi Melayu. Terima hakikat. Kalau tak nak terima tu terpulang pada tuan-tuan. Okey. So sekarang Zakmal pula dia kata Hamzah Zainuddin Presiden Bersatu. Bagi saya Cik Zakmal Hamzah Zainuddin ni orang tak boleh terima. Dia ni lompat ha, Bagi saya lah ha, Saya rasa dalam bersatu pun tak boleh terima dia UMNO orang UMNO pun akan marah orang yang lompat ni Macam lah Deri Sarun dengan uh, Azman Orang UMNO pun tak nak undi Dia marah kan ha, okay. So Kesimpulan yang saya nak buat Bahawa Pakatan Harapan Majlis Presiden Pakatan Harapan Kena berhenti Kena berubah Kena cari orang baru Okey kalau mereka tak nak berhenti Mereka mesti berlapang dada Untuk bersepakat Cari satu logo Cari satu calon Perdana Menteri Mereka mesti bersepakat Memberi laluan kepada contohnya Kalau Muhyiddin Bila sebi kata Muhyiddin lebih baik Calon Perdana Menteri terbaik Kalau ditakdirkan penggabungan Maka Muhyiddin adalah calon Perdana Menteri Gabungan Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional Itu kita tak boleh tak boleh nak nafikan Itu kena buat Kalau nak menang Okey, kalau kalau nak itu pun belum tentu menang tetapi chances untuk menang itu lebih baik berbanding dengan kita berpecah. Okey, kalau Perikatan Nasional tak nak bekerjasama dari segi secara rasmi, kita boleh itu kesimpulan saya yang kedua. Kita boleh bekerjasama secara uh, apa tu pembahagian kursi dan sebagainya. Kita ada senang formula kita, mana-mana parti yang menang kursi itu dia boleh bertanding. Kan? dia menang kursi itu, dia boleh bertanding. Terus bertanding. Yang kursi-kursi kalah, kita boleh bagi-bagi. Itu senang formula tu. Itulah yang kita amalkan. Dan itulah saja sebenarnya. Um, uh, uh, apa tu formula untuk kita menang. Di di di, di, di Borneo, di Sabah Sarawak, warisan mesti bersama dengan kita. Uh, warisan tak perlulah datang ke Semenanjung ni. Engkau, engkau hilang deposit semualah ha, warisan <laughs> di Johor tu kan. Uh, jadi, warisan mesti bersama kita untuk di Sabah. Dan di Sabah DAP DAP di Sabah dan Sarawak pun ada kursi dia menang Jadi itu saja yang saya nak sampaikan Dan saya sekali lagi Saya nak ulang bahawa Pemimpin-pemimpin yang lama ini Mesti berhenti Beri peluang kepada pemimpin-pemimpin baru Yang lebih fresh Yang lebih muda Kalau tak nak berhenti Mereka mesti sedia untuk berkorban bekerjasama memayatu padukan pembangkang dan mesti sedia untuk menamakan seorang calon Perdana Menteri yang boleh diterima oleh rakyat pada PRU 2015 yang nanti, eh, nanti. dan calon itu mestilah calon yang boleh diterima oleh orang Melayu terutamanya orang Cina mungkin ha, tak ada masalah sangat ha, mungkin mereka ni nak memilih kestabilan dan perpaduan saja. itu pun kena diambil kira juga ha. so kita kena buat langkah berdasarkan fakta dan juga analisa. Kita bukan bertindak atas emosi, bertindak atas kepentingan parti kita sendiri, kepentingan pemimpin kita sendiri sehingga kita menafikan sehingga kita menafikan orang lain. Kita menafikan sebab kita ni parti abang besar, kita ni parti hebat, kita nafikan orang lain. Logo kita lah yang terbaik, pemimpin kita yang terbaik sehingga pemimpin orang lain semua tak bagus. <laughs> Jadi mungkin malam ini agak panas walaupun tak ada respon yang panas-panas tetapi pandangan saya yang berterus terang, pandangan saya yang straight to the point mungkin uh, tidak disukai oleh sahabat-sahabat tetapi itulah hakikat. Saya tidak ada kepentingan apa-apa. Uh, saya tidak uh, saya bukan kaki pembodik, saya bukan <laughs> saya bukan kaki kipas tetapi saya bercakap atas pandangan saya sebagai orang yang ialah lama dalam politik ini walaupun tak ada jawatan tapi lama dalam politik. Terlibat dengan politik, ikut uh, aktiviti politik dan juga pandangan sebagai seorang yang sayangkan Pakatan Harapan Yang sayangkan negara kita daripada terus dijajah, dijarah, dibelenggu, dimamah oleh pemimpin-pemimpin UMNO Barisan Nasional Yang bermaharaja lela dan bergentayangan uh, membina empayar kekayaan tanpa rasa malu, tanpa rasa ada maruah tanpa ada rasa, rasa harga diri dah bersalah di mahkamah pun berpusing-pusing seluruh negara saya rasa malu uh, kepada seluruh dunia insyaallah kita jumpa lagi malam esok jangan lupa tuan, -tuan like facebook saya follow facebook saya subscribe uh, apa tu follow saya punya apa tu uh, tiktok follow saya punya youtube insyaallah saya akan bersiaran setiap malam dan tuan, -tuan boleh cadangkan Beras kita beli Beras kita beli Tuan-tuan boleh cadangkan apa tajuk-tajuk yang kita nak bincang ha, Kita bincang secara telus tanpa ada selindung Tanpa ada rasa takut Tuan-tuan boleh cadang apa yang nak dibincang ha, esok, esok malam kita cari lagi tajuk yang kita boleh bincang Ajak kawan ramai-ramai kita sama-sama bincang dalam Facebook saya ini insyaAllah Jumpa lagi mohon maaf kepada yang telinga merah, telinga berdesing InsyaAllah kita bercakap secara bertanggungjawab, kita bertanggungjawab saya bertanggungjawab atas apa yang saya katakan ini, sekian jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, bye bye